Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Siti Hariti binti Jamil, guru cemerlang matematik daripada SMK Tungku Pang 5 Besar. Ayuh bersama-sama dengan Cikgu, anak-anak SPM 2024. Okey, untuk hari ini, Cikgu akan sentuh dan mengajar untuk tajuk matematik iaitu tikatan lima. Okey, dan fokus kita adalah pada tajuk insurans lah. Dan untuk tajuk insurans, sub tajuk fokus kita pada hari ini adalah tiga. Kita fokus kepada tiga iaitu kebakaran, motor dan perubatan. Okey, untuk objektif pada hari ini, yang pertama kita ada dua objektif ya anak-anak. Okey, yang pertama membuat pengiraan yang melibatkan kadar pre dan premium insurans dan yang kedua menyelesaikan masalah yang melibatkan insurans termasuk deductible dan co-insurans. Okey, anak-anak dah bersedia sebelum kita mula ah, cikgu nak tunjuk dulu ah, analisis SPM daripada tahun 2021 hingga 2023 Ini ah, adalah soalan SPM sebenarlah anak-anak ah, jadi sebelum anak-anak ambil untuk SPM 2024 jadi kita tengok ah, tajuk insurans ni ada di kertas apa Okey, dan untuk pengetahuan anak-anak, pada tahun 2021, soalan insurans berada di bahagian A. Dan insurans yang naik adalah insurans perubatan, subtopik dia. Okey, dan tiga markah bahagian A, anak-anak. Dan uh, untuk SPM 2022, masih naik di bahagian A, iaitu kebakaran, insurans kebakaran, empat markah. Dan untuk SPM yang terkini lah SPM 2023, Uh, masih di bahagian A iaitu insurans perubatan empat markah. Jadi kalau kita lihat analisis daripada SPM 2021 hingga SPM 2023. Anak-anak akan tengok uh, soalan insurans belum pernah naik di bahagian B. Hanya untuk kertas dua di bahagian A sahaja. Uh, jadi sama-sama kita doakan semoga tahun ini uh, mungkin SPM 2024... Ha, tajuk insurans akan berada di bahagian B insyaallah okey tu analisis ha, anak-anak okey seterusnya ha, sebelum cikgu mulakan kita tengok dulu insurans cikgu pasti anak-anak memang dah cekap lah memang dah ni sebagai revision sahaja jadi anak-anak dah belajar kita ada dua insurans okey so insurans utama kita ada dua iaitu insurans hayat ah hayat ni apa insurans hayat ni adalah melindungi jaminan kewangan jika berlaku tiga perkara okey cikgu pasti anak-anak tahu apa tiga perkara itu iaitu yang pertama kematian okey kematian ni bermaksud jika pemegang polisi ah apa meninggal dunia, okey, ahli keluarga akan mendapat manfaat keuangan lah, pampasan, okey. Dan yang kedua, hilang upaya dan yang ketiga, penyakit kritikal. Untuk hilang upaya dan penyakit kritikal, pemegang polisi okey akan menerima pampasan jika terlibat dengan hilang upaya ataupun penyakit kritikal, okey. Dan yang kedua, insurans yang kedua adalah insurans am. Okey, untuk insurans am, kita ada lima. Betul, anak-anak? Okey, apa lima insurans yang terlibat tu? Okey, yang pertama, insurans motor. Insurans motor ni, dia melibatkan aa, kerugian untuk pejala, aa, kenderaan berenjin lah, kan? Aa, kerugian melibatkan kenderaan berenjin. Okey, yang kedua, perubatan. Aa, perubatan ni melibatkan kos perubatan ataupun pembedahan. Okey, yang ketiga kebakaran ah yang ni famous lah nah kebakaran ni maksud dia melibatkan kebakaran kilat ataupun letupan ah untuk rumah kediaman kita ataupun bangunan perniagaan okey tu tiga insurans untuk ah dan yang keempat ah insurans perjalanan okey untuk insurans perjalanan dia melibatkan insurans perjalanan kita dalam udara, ha melalui udara, melalui darat. Okey ataupun melalui lautlah dan yang terakhir insurans kemalangan diri. Okey. Seterusnya, okey, cikgu nak tunjuk rajah dulu kepada anak-anak ha, ni keratan akhbar. Okey, kalau anak-anak tengok keratan akhbar ni, apa tajuk utama yang ada pada keratan akhbar ni? Ha, cuba anak-anak tengok. Ya, betul. Okey. Dua beradik maut bilik sewa terbakar. Okey. Berdasarkan kereta akhbar yang anak-anak tengok ni, anak-anak boleh boleh menjawab sama-sama menjawab dengan cikgu nah. Okey. Soalan pertama cikgu. Situasi. Ha kalau anak-anak tengok apa situasi pada kereta akhbar ni? Apa yang anak-anak dapat daripada kereta akhbar ni? Boleh anak-anak. Ha, jom cikgu sama-sama bagi tahu anak-anak nah. Okey, situasinya adalah kebakaran melibatkan kematian. Sebab apa? Dia dah tulis di situ dua beradik maut. Okey, so seterusnya kita lihat kerugian. Apa yang rugi? Apa yang terlibat dalam kerugian di sini? Okey, anak-anak boleh jawab tak bersama-sama? Okey, so kerugian di sini adalah rumah musnah 100% lah sebab bilik sewa terbakar. Dan yang terakhir, aa, jom kita tengok. Okey. Jenis risiko yang dilindungi. Okey, kalau dia melibatkan kematian anak-anak, risiko jenis risiko yang terlibat adalah insurans hayat dan juga insurans kebakaran. Sebab apa insurans kebakaran? Sebab rumah terbakar, ah, bilik sewa terbakar, jadi dia melibatkan insurans kebakaran. Tapi sebab dia ada dua beradik maut, jadi dia melibatkan insurans hayat. Okey, jelas anak-anak. Ha, sebelum kita lihat kepada soalan, ni penerangan cikgu lah tadi. Okey, cikgu dah terangkan, kita recall semula anak-anak. Cikgu dah terangkan dua insurans utama kita, iaitu insurans hayat dan juga insurans am. Okey, ha, dan kalau anak-anak tengok di sini, ada dua juga contoh yang cikgu bagilah, iaitu insurans hayat dan insurans kebakaran. Ha, insurans kebakaran adalah insurans am lah. Dan insurans hayat adalah insurans hayat. Okey, okey. Seterusnya anak-anak, kita tengok kepada insurans kebakaran. Cikgu akan fokus kepada tiga. Tadi awal-awal, tadi cikgu dah maklumkan, kita akan fokus kepada tiga subtopik. Ah, ha, iaitu salah satu dia adalah insurans kebakaran. Anak-anak ha, dah ready ya, eh? sama-sama cikgu. Okey, cikgu harap penerangan cikgu di awal tadi, anak-anak dah dapat gambaran lah. Okey, ha, jadi anak-anak, jom kita tengok insurans kebakaran. Untuk insurans kebakaran, sebenarnya jika dibuat analisis, terdapat tiga bentuk utama dalam insurans kebakaran. Apa tu? Okey, yang pertama, jika kita membeli, pemegang polisi membeli insurans, sama dengan nilai insurans yang harus dibeli. Okey, yang kedua, jika pemegang insurans membeli ...kurang daripada insurans yang dia harus beli. Dan yang ketiga adalah kerugian menyeluruh. Okey. Anak-anak dah ready nak bersama-sama dengan cikgu? Kita nak tengok ni. Satu-satu-satu ha, ni kita nak tengok situasi dia. Okey? Ha, jom anak-anak kita buat bersama-sama. Okey. Yang cikgu tunjukkan di sini untuk awalan... ...cikgu akan tunjukkan analisis soalan SPM 2022. Okey? Kenapa cikgu tunjukkan NIC 2022? Sebab di awal tadi cikgu dah terangkan kita ada insurans kebakaran ah soalan insurans kebakaran pada tahun 2022. Pada tahun 2021 dan 2023 tidak melibatkan insurans kebakaran. Okey. So jom kita tengok soalan. Okey, untuk insurans kebakaran ni utama sekali bila anak-anak tengok dia kata apa? Encik Fahim membeli sebuah rumah yang diinsurankan dengan insurans kebakaran yang memperuntukkan 80%. Okey. Dan nilai boleh insurans rumah itu adalah 300,000. Dan anak-anak kena highlightkan pada deductible. Ah ha, yang tu sangat penting. Berapa nilai deductible dia anak-anak di situ? ah ha, 2500 okey dan berapa nilai boleh insurans rumah dia 300000 okey jadi dia tanya encik Fahim menginsurankan rumahnya dengan nilai sebanyak 200000 sahaja jadi dia tanya hitung bayaran pampasan yang akan diterima jika mengalami kerugian dianggarkan bernilai 30000 ah ha, tu soalan anak-anak jadi untuk soalan ni anak-anak kena highlightkan apa? Yang pertama kena tahu berapa persen aa, nilai yang boleh diinsurankan iaitu 80%. Okey. Yang kedua anak-anak kena tengok 300,000 nilai yang boleh diinsurankan dan highlightkan nilai deductible dan juga highlightkan nilai berapa yang dia insurankan. Dan terakhir dalam soalan A dia dah sebut di situ berapa kerugian dia anak-anak ribu. Okey. Jom. Ha, uh, dah ready ya. Eh? Kita tengok sama-sama apa jawapan dia. Macam mana kita nak selesaikan anak-anak. Uh, kan. Cikgu dah kata highlight kan. Yang utama RM30,000 untuk uh, kerugian dia nak? So kita nak tengok bila dia rugi RM30,000 berapa pampasan yang dia layak dapat atau dia dapat. Okey. Jom kita tengok sama-sama dengan cikgu. Okey. So Anak-anak kena kira dulu berapa insurans yang dia harus beli supaya kita nak tentukan. Dalam tiga kategori yang cikgu dah bagi tadi nota yang awal-awal tadi, cikgu dah sebut ada tiga situasi untuk insurans kebakaran, betul? Okay, so kita kena kira dulu berapa insurans harus beli uh, supaya kita tahu di mana situasi. Nombor satu ke, nombor dua atau nombor tiga? Okay, so kita tengok dulu insurans harus beli. Okey, oleh sebab nilai yang boleh diinsurankan dah 80% dan nilai rumah adalah 300,000. Jadi 80% daripada 300,000 nilai yang harus dibeli oleh Encik Fahim adalah 240,000. Okey, ingat nak anak-anak, 240,000 yang harus dibeli. Dan kita rujuk kembali kepada soalan. Berapa yang Fahim beli. So Encik Fahim beli RM200,000. Uh, jadi di sini kita dah tahu nilai RM200,000 bermaksud nilai RM200,000 tu kurang daripada RM240,000. Uh, jadi berada di dalam situasi yang kedua. Okey, situasi yang kedua. Iaitu apa? Ha, kalau cikgu ajar anak-anak cikgu di sekolah cikgu sebut dia ada kategori yang pertama kategori taat. Kenapa kategori taat? Iaitu insurans yang dia harus beli sama dengan insurans yang pemegang polisi beli. Okey, itu ha, taatlah. Kan? Ha, jadi yang kedua cikgu sebut sebagai derhaka. Sebab apa derhaka? Sebab insurans yang dia beli kurang daripada insurans yang dia harus beli. So, dia tak taat, jadi automatik dia jadi situasi yang kedua iaitu derhaka. Dan yang ketiga, ha, yang tu memang jelas dia sebut kerugian menyeluruh. Okey anak-anak, jom. Jadi, bila kita tengok, kita tahu dah. Sebenarnya, kes Encik Fahim ni adalah kategori yang kedua, bentuk yang kedua iaitu apa anak-anak? Taat ke derhaka? Haa, derhaka. Okey. So, derhaka. Ha, jadi, derhaka apa formula untuk derhaka? Okey, untuk kira berapa nilai pampasan yang dapat uh, oleh Encik Fahim, kita kena ambil insurans dibeli per dengan bahagi dengan insurans harus beli. Kita darab dengan kerugian, kita tolak dengan deductible. Uh, tu anak-anak jangan lupa formula tu. Okey, formula tu anak-anak kena ingat supaya senang bila nak selesaikan. Okey, so kita tengok insurans harus dibeli dia adalah 200000 yang dia beli dan insurans harus beli dia adalah 240000. Jadi kita ambil 200000 bahagi dengan 240000 kita darab dengan kerugian yang telah diberikan iaitu 30000 kita tolak dengan nilai deductible iaitu 2500. Okey, so cikgu tunggu anak-anak. Ah -anak. ha, siapa yang sama-sama dengan cikgu? Cuba tekan kalkulator anak-anak. Okey. Berapa jawapan anak-anak dapat? Ha. Cuba tekan. Okey. So, kita tengok. Kita dapat jawapan dia RM22,500. Okey. Di mana markah diberi? Okey. Markah yang pertama pada jalan kira lah. Apabila kita masuk nilai dengan tepat kita akan dapat dua markah di situ dan jawapan terakhir kita kita akan dapat satu markah. Jadi berapa jumlah markah anak-anak? Jumlah markah adalah tiga markah. Ha, untuk SPM 2022 insurans kebakaran melibatkan tiga markah. Okey. Ha, senang ke susah? Senang ke mudah? Okey. Ha, cikgu harap anak-anak bersama-sama cikgu lagi nah kita baru lihat so, contoh soalan SPM 2022. Kita belum lihat contoh yang cikgu nak tunjukkan lagi untuk insurans kebakaran. Okey. Anak-anak ready? Ha, jom kita tengok pula kesalahan umum. Ha, kesalahan umum yang selalu pelajar buat dalam soalan insurans ni. Okey, apa kesalahan umum tu? Ha, Okey, kita tengok dulu. Yang cikgu tunjuk di situ adalah formula kita. Iaitu insurans dibeli Bahagi insurans patut beli Darab kerugian tolak tidak tebal, betul? Dan Bila nak-nak masuk nilai Nilai yang dimasukkan pun tepat Tak ada masalah Cuma apa kesalahannya? Kesalahannya adalah ha, nampak tak yang cikgu bulatkan tu? Apa kesalahan di situ sebenarnya? Apa kesalahan yang cikgu bulatkan di situ? Siapa boleh jawab sama-sama cikgu? Ya, betul Okey, anak-anak banyak keliru antara insurans kebakaran dengan insurans perubatan. Cikgu yakin sebab selalunya ha, memang bila dapat jawapan daripada pelajar akan berlaku kesalahan umum macam ni. Ha, macam mana cikgu? Okey, kesalahan umum dia adalah masuk nilai semua tepat, cantik, cun, tapi bila tekan kalkulator, anak-anak terpengaruh dengan insurans perubatan iaitu akan tolak dulu kerugian tolak dengan deductible dulu. Okey, bila anak-anak tolak kerugian 30,000 tolak dengan deductible dulu baru anak-anak darab dengan nilai insurans harus beli per dengan harus beli tu, anak-anak akan dapat jawapan yang berlainan daripada yang cikgu dah tunjuk tadi. Betul? Ha jadi anak-anak kena ingatlah insurans kebakaran tak sama dengan insurans perubatan. Kena jelas, kena pegang apa yang cikgu pesan. Walaupun ada nilai tidak tebal, tapi tak sama cara pengiraan. Okey, bila anak-anak tekan kalkulator, jangan tolak dahulu kerugian tolak tidak tebal. Jangan buat macam tu. Okey, anak-anak kena kira sekali sahaja. Tekan kalkulator sekali, akan dapat betul jawapan. Tapi kalau anak-anak kira tolak tidak tebal dulu, jawapan anak-anak akan salah. Okey. Boleh anak-anak? Ingat cikgu pesan. Jangan ikut insurans perubatan. Tak sama. Okey. So, anak-anak boleh bersama cikgu lagi? Okey, soalan 6B. Ha, ni pun masih dalam SPM 2022. So, kita tengok apa soalan dia. Dia kata, seterusnya, nyatakan nilai penalti co-insurans. Okey, satu tips yang cikgu nak bagi. Kenapa ada penalti? penalti berlaku apabila pemegang polisi membeli insurans kurang daripada harus beli. Kategori apa? Kategori nombor dua iaitu kalau cikgu sebut apa kategori itu? Kategori derhaka. Okey, so bila kita derhaka kita akan kena penalti lah. Ha, nah, nah. So kita tengok apa jawapan untuk penalty co-insurance. Uh, penalty co-insurance ni sangat mudah anak-anak. Anak-anak buat macam mana? Anak-anak cuma ambil kerugian tolak dengan insurans yang dibeli per dengan insurans harus beli. Kemudian anak-anak darat semula dengan kerugian. Uh, ada deductible tak di situ? Tak ada. Penalty co-insurance tak perlu tolak deductible. Anak-anak kena hati-hati di situ nak. Ingat pesanan cikgu yang kali kedua pula untuk penalty co-insurance tiada tolak deductible. Okey. So, ha, cuba tekan calculator anak-anak. Ha, tekan calculator tengok cepat. Kita tunggukan jawapan. Okey, betul. Okey. So, jawapan kita adalah 5000. So, penalty co-insurance lah. Kenapa? Kerana membeli kurang daripada yang harus beli. Okey, anak-anak teka berapa makah? dua markah. nah, dua markah untuk soalan SPM. So, seterusnya. Habis soalan SPM anak-anak. Kita lihat pula kepada contoh soalan yang cikgu nak bagilah. Okey, soalan pertama. mari kita baca sama-sama. Encik Syafawi ingin membeli insurans kebakaran untuk rumahnya. Nilai boleh diinsurankan rumah itu ialah RM400,000 polisi insurans kebakaran yang ingin dibelinya mempunyai peruntukan co-insurans 80% daripada nilai boleh diinsurankan katanya dan mempunyai didak tebal sebanyak RM4,000. Pada suatu hari, Encik Syafawi telah mengalami kebakaran dan telah mengakibatkan kerugian sebanyak RM55,000. Hitung bayaran pampasan yang akan diterima, sekiranya beliau menginsurankan rumahnya, okey kita tengok pecahan soalan A. Pada jumlah insuran yang harus dibeli. Cikgu saja highlightkan uh, tulisan tu. Kenapa? Kerana cikgu nak bagi anak-anak nampak. Sekarang ni apa kategori untuk soalan yang pertama cikgu sebut ni? Okey, kategori pertama, kategori kedua atau kategori ketiga? Taat, derhaka atau menyeluruh? ah ha, betul anak-anak. Okey, so untuk soalan pertama, dia berada pada kategori pertama iaitu pada kategori yang taat. Okey, jadi kita tengok kita kira sama-sama anak-anak. Jom kita kira berapa pampasan yang Encik Syafawi dapat kerana dia taat. Taat tu apa anak-anak? Sebab dia beli insurans sama nilai insurans yang harus dia beli. Okey, bagus Encik Syafawi ni kan. Okey. So kita tengok bila dia membeli, dia taat, dia ikut insurans yang pertama, bila kerugian dia RM55,000, pihak insurans akan membayar penuh RM55,000 tetapi mesti tolak tidak Kenapa? Sebab macam anak-anak dah belajarlah tidak tebal, nilai yang harus dibayar atau ditanggung oleh pemegang polisi. Okey? So berapa Encik Syafawi dapat? Ha, nak nak bersama-sama cikgu, cuba tekan. Berapa Encik Syafawi dapat? Cuba tekan. Kalkulator anak-anak. Ya, yeah, betul. Okey, so Encik Syafawi akan dapat RM51,000. Kenapa? Sebab dia kategori yang pertama lah. Sebab dia taat. So, syarikat insurans akan bayar pampasan yang lebih tinggi lah. Nah, anak-anak. Okey, jelas? Ha, dua markah. Okey, cikgu saja tunjukkan semula tiga kategori tu supaya anak-anak dapat kenal pasti. Okey. So, boleh kita ke soalan seterusnya anak-anak? Okey. Kita ke soalan pertama lagi tapi pecahan yang kedua iaitu B. Kita tengok apa soalan dia. Okey, soalan yang atas cikgu tak mau ulang dah. Cuma anak-anak tengok di bawah tu. Nilai yang sama anak-anak nilai yang sama iaitu 80% dan nilai boleh insurans adalah 400,000 dan nilai tidak terbeda cukup 4,000. Sama, soalan yang sama. Cuma di mana beza dia anak-anak? Kerugian tetap 55,000. Di mana soalan ni yang berbeza dengan soalan A tadi anak-anak? Okey, di mana? Cuba cari. Siapa yang hebat yang boleh tahu kat mana perbezaan dia? Okey, ha, tadi untuk A, soalan dah sebut dia membeli dengan nilai yang harus dibeli. Tetapi soalan B, dia memberi nilai insurans yang dia beli iaitu RM300,000. Ha, di situlah perbezaan dia anak-anak. Dan tip cikgu yang kedua adalah, cuba tengok. Kemudian, hitung penalti co-insurans. Tadi awal-awal cikgu dah sebut, insurans yang pemegang polisi yang taat tidak akan dikenakan penalti. So, kalau ada soalan tu ditulis hitung penalti ko insurans otomatik anak-anak dah kena tahu Tu adalah kategori yang kedua. Kategori apa kategori yang kedua tu? Yaitu kategori yang insurans yang dibeli kurang daripada insurans harus beli. Ha, so jom kita tengok sama-sama dengan cikgu. Kita tengok pampasan dia. Berapa dia dapat? Ah, ha, tu cikgu dah masukkan semula anak-anak. Supaya anak-anak ingat, ingat, ingat. Setiap slide, setiap topik yang cikgu bagi, cikgu tunjukkan semula tiga kategori tu. Okey. Dengan harapan hujung bila dah tamat kita punya kelas hari ini, anak-anak akan ingat tiga kategori ni. Okey. So, jom kita buat sama-sama. Berapa insurans yang dia beli? ratus 300000 Berapa insurans yang dia harus beli? RM320,000. Di mana cikgu dapat nilai RM320,000 tu anak-anak? Ya, betul. Okey, kalau anak-anak tengok, cikgu dah buat anak panah tu. Okey, nilai insurans dia boleh beli adalah 80%. So, nilai rumah dia adalah RM400,000. Jadi, 80% daripada RM400,000 mendapat RM320,000. Ni bermaksud, bermakna, Sepatutnya Encik Syafawi membeli insurans dengan nilai RM320,000. Tetapi dia membeli dengan nilai RM300,000 sahaja. Okay? So kita darab dengan kerugian. Berapa kerugian dia nak nak? Ya, RM55,000. Tolak dengan tidak Anak-anak kena ingat cikgu dah pesan tadi. Cara tekan kalkulator kena tepat. Jangan terpengaruh dengan insurans perubatan. Jangan tolak dulu dengan deductible. Anak-anak kena tekan sekali saja kalkulator tu. Okey. So, cuba tekan sama-sama cikgu. Jom. Ha, cikgu menanti. Apa jawapan yang anak-anak dapat? Ya, betul. RM47,562.50. Anak-anak. Okey. Ha, so, tu jawapan yang tepat lah untuk berapa pampasan yang dia akan dapat. Kalau anak nak tengok, nilai pampasan untuk kategori yang kedua lebih kecil okay, daripada nilai pampasan kategori yang pertama tadi iaitu RM51,000. Kan? Sesuai lah dengan nilai insurans yang dia beli. Seterusnya, cikgu juga nak tunjuk balik. Penalti co-insurans anak-anak tadi kita dah buat. Okay? So, kerugian. Tolak dengan nilai insurans dibeli per dengan insurans harus dibeli darab kerugian semula. Jangan tolak deductible anak-anak. Ha, so jawapan anak-anak apa dia? Ya, yeah, RM3437.50. Ha, ni nilai kerugian apa, apa penalti yang perlu dibayarlah ha, oleh Encik Syafawi. Okey, berapa jumlah markah untuk soalan ni anak-anak? Ya, yeah, empat markah. Okey. So, boleh anak-anak masih bersama dengan cikgu lagi? Ya, yeah, okey. Jom kita tengok kategori yang ketiga. Masih soalan yang sama nah, nak anak-anak. Masih soalan yang sama. Okey. So, apa soalan dia? Atas cikgu tak mahu ulang dah. Ha, cuma kita terus tengok C tu. Kerugian menyeluruh anak-anak. Dia dah bagi tahu dekat situ kerugian menyeluruh. So, untuk kerugian menyeluruh, anak-anak terus sahaja ambil nilai apa? Anak-anak terus ambil nilai insurans yang dia beli iaitu RM375,000 tolak dengan tidak tebal sahaja. Okey? So, anak-anak tolak dapat berapa? Ya. Apabila dia membeli insurans dengan harga RM375,000 dengan nilai tidak tebal RM4,000 dan dia mengalami kerugian menyeluruh, Encik Syafawi akan mendapat RM300. RM271,000. Okey, ha, jom kita tengok berapa markah. Ya, dua markah. Okey, selesai untuk insurans kebakaran soalan pertama. Okey, cikgu lajukan sikit sebab cikgu dah pasti anak-anak dah semakin cekap. So, kita tengok soalan kedua. Ha, soalan kedua apa? Encik Fatih mempunyai sebuah rumah dengan nilai insurans harta yang harus dibeli sebanyak RM500,000. Okey, Encik Fatih telah membeli polisi dengan nilai yang diinsurankan sebanyak RMX. Ha, jadi dia tak maklumkan berapa nilai yang Encik Fatih beli. Ha, dan tetapi dia maklumkan kurang daripada insurans yang harus dibeli. Dan berapa nilai didaktabel dia? RM8,000. Okey. Dan uh, Encik Fati telah menerima pampasan sebanyak RM46000 setelah rumahnya mengalami ke, uh, kebakaran dengan kerugian 60000. So hitung nilai yang diinsurankan oleh Encik Fati. Okey, jadi kita tengok sama-sama. Ah -sama. uh, ni sama juga anak-anak, tiga kategori. So kalau kita tengok kat sini ni kategori yang kedua lah. Okey, jadi apa nilai X? Kita masukkan nilai X, maksud dia kita tak tahu berapa nilai insurans yang dibeli. Kita per dengan insurans yang harus dibeli dia adalah RM500,000. Kita darab dengan kerugian dia RM60,000 dan kita tolak dengan nilai didak tebal dia RM8,000. Dan jumlah pampasan yang diterima telah diberitahu dalam soalan iaitu RM46,000. Okey, yang ni cikgu pastilah anak-anak dah cekap dah Anak-anak boleh tekan kalkulator sahaja untuk terus dapat jawapan So, berapa jawapan sama tak dengan cikgu anak-anak? Ya, betul Encik Fatih akan dapat uh, nilai yang insurans yang dibeli oleh Encik Fatih adalah RM450,000 Okey So, selesai untuk insurans kebakaran Anak-anak uh, masih bersama dengan cikgu lagi? Ha, kita nak masuk insurans kedua pula. Tadi cikgu sebut tiga betul? So kita akan masuk insurans kedua sekarang iaitu insurans apa? Insurans motor anak-anak. Ha, cikgu pastilah insurans motor ni selalunya memang adalah kan akan dihadapi. Terutama kalau pelajar SPM. Ha, selalu memang dah ada kenderaan sendirilah. Kalau pelajar lelaki perempuan pun sama je. Memang dah ada motor selalunya kan. So mari kita belajar sama-sama untuk kira insurans motor. Okey anak-anak masih bersama cikgu kan? Ha? Okey, kita tengok dulu formula am aa, untuk insurans motor iaitu premium kasar, uh, ni yang kita nak kira lah kita nak hitung premium kasar sebenarnya. Sama dengan premium asas tolak dengan NCD. Ha, ni anak-anak kena ingat. ah, Formula ni tolong ingat. Ni formula asas untuk insurans motor. Iaitu untuk kira premium kasar, kita kena ambil premium asas tolak NCD. Okey, jom anak-anak bersama-sama dengan cikgu. Tadi kita dah kata dah insurans apa kita sekarang? Insurans motor. Okey, so jom kita tengok soalan pertama. Ha, apa insurans motor di sini? Soalan pertama. Okey, yang pertama anak-anak kena highlightkan negeri Perak. Okey, ha, negeri Perak tu wajib anak-anak kena highlightkan. Yang kedua anak-anak tengok berapa nilai yang boleh diinsurankan berapa nilai harta dia iaitu 110000 dan berapa umur anak-anak boleh abaikan okey ha tak ada apa-apa pun sebenarnya umur tu seterusnya anak-anak tengok sisi uh, kenderaan inilah iaitu 2494 dan yang paling penting juga iaitu NCD 30% Okey, cikgu nak pesan semula. Kenapa pentingnya anak-anak kena kenalpasti negeri? Kerana kita ada dua kadar yang berbeza untuk Semenanjung Malaysia dan Sabah Sarawak. Jadi anak-anak jangan silap nah, tengok elok-elok. Macam di sini kita dah tahu dah, Perak tu di mana? Confirm lah di Semenanjung Malaysia. Okey, jom kita rujuk kepada jadual yang cikgu sertakan. Kita kira dulu, ingat kita nak kira tiga ni anak-anak polisi. So kita mula dengan polisi komprehensif. Okey, ha ni formula am yang cikgu dah berikan tadi iaitu premium kasar sama dengan premium asas tolak NCD. Jom kita kira premium kasar iaitu Okey, untuk CC2494 anak-anak, kita tak boleh ambil nilai untuk 2200 cc kita kena ambil lebih iaitu 3050 dan di berapa dia punya apa nilai kadar utama dia 372 ringgit 60 sen okey tambah dengan berapa nilai tu 109 daripada mana cikgu dapat 109 sebab nilai kenderaan ni adalah 110 kita dah tolak dengan seribu tadi, kita bahagi dengan seribu, so kita akan dapat 109 kali. So, kadar RM26 itu kenapa? Kerana diperak. Okey, kerana diperak alasannya. Darab RM26 sebab di Semenanjung Malaysia anak-anak RM26. -anak, Okey, tolak dengan NCD. NCD dia berapa peratus? Ha, di situ dah diberi. NCD 30 peratus. Okey, darab dengan RM3,206.60. Di mana nilai yang cikgu dapat tu? Mana nilai cikgu dapat RM3,206.60 tu? Daripada nilai premium asas tadi. Okey, so... Anak-anak bersama dengan cikgu, kita tekan tengok jawapan kita berapa. Ya, jawapan akhir dia adalah... Premium kasar untuk polisi komprehensif adalah RM2,244.62. Okey. Selesai untuk polisi komprehensif. Okey. So berapa markah? Tiga markah. Markah diberi di mana? Pengiraan premium asas, pengiraan NCD dan juga jawapan akhir. Okey, kita masih dalam soalan pertama. Kita baru kira premium polisi komprehensif, kita belum kira polisi pihak ketiga, kebakaran dan kecurian. Nilai yang sama nak anak-anak. Jadi cikgu tak baca dah soalan. Ha, kita dah tengok dah. NCD kita dah tahu, CC berapa kita dah tahu, okey. So kita terus kira polisi pihak ketiga kebakaran dan kecurian. Sama ketiga-tiga polisi ni Kita memang kena hitung premium kasar Nah anak-anak kena jelas di situ Okay so untuk premium kasar Untuk kira dia adalah premium asas Tolak NCD anak-anak So yang ni anak-anak kena pegang Kena ingat okay Untuk premium asas Kalau tadi kita rujuk pada jadual Tetapi untuk polisi pihak ketiga Kebakaran dan kejurian Kita tak rujuk jadual anak-anak nilai dia adalah 75% daripada premium asas polisi komprehensif. Ha, yang tu anak-anak kena ingat, kena jelas. Okay? Tak boleh lupa yang tu. Kena ingat syarat tu. Tips dia adalah 75% daripada premium asas polisi komprehensif. Okay? Dan sama anak-anak, tolak NCD yang sama sahaja. Okay? Formula tetap sama. So, bila anak-anak kira dapat berapa? RM1683 ringgit 46 sen. Okey. Selesailah. Ha, dapatlah tiga. Tiga markah. Okey. Seterusnya. Ha, polisi apa anak-anak yang terakhir tadi? Ya, polisi pihak ketiga. Okey. So, untuk polisi pihak ketiga, kita terus tengok pada nilai polisi dalam jadual kita terus rujuk jadual saja anak-anak okey so untuk jadual pada sisi 3050 untuk pihak ketiga nilai dia adalah ya 167 okey ha cikgu dah highlightkan di situ 16740 sen ha 16740 sen kita ambil pada mana kita ambil daripada jadual kita rujuk kepada jadual untuk semenanjung malaysia Okey, untuk pihak ketiga. Dan sama juga kita tolak NCD. Okey, NCD berapa persen? 30% peratus daripada nilai 16740 sen. Okey, cuba anak-anak tekan sama-sama dengan cikgu. Kira, hitung. Dapat berapa? Ha, sama tak dengan cikgu dapat? Ya, 117. 18 sen, Okey, So, untuk nilai ni kita dapat dua markah sahaja okey ha selesai ha, untuk insurans motor okey terakhir anak-anak sikit je lagi okey kita masuk sikit saja lagi iaitu insurans apa insurans perubatan kenapa insurans perubatan ni penting anak-anak kerana awal-awal tadi cikgu dah maklumkan dah bagi tahu insurans perubatan dua kali dah dua tahun naik soalan SPM iaitu 2021 dan 2023. Ha jadi anak-anak kena fokus sikit untuk insurans perubatan. Okey, ha, jom sama-sama cikgu sikitlah lagi anak-anak. Okey, jom kita tengok soalan pertama. Puan Afika mempunyai polisi insurans perubatan dengan peratus co insurans 75 25 dengan nilai deductible RM3000. Puan Afika telah menjalani suatu pembedahan jantung dengan kos pembedahan dia adalah RM40,000. So, hitung jumlah kos yang perlu ditanggung oleh Puan Afiqah. So, anak-anak kena tahu dua lah. Untuk insurans perubatan, kita ada dua situasi lah. Yang pertama adalah nilai syarikat insurans akan tanggung. Dan yang kedua, nilai pemegang polisi yang perlu tanggung. Okay, so ada dua. Jadi, macam mana kita nak selesaikan dua-dua tu? Kita refer kepada peratusan co insurance 75 untuk syarikat insurans, 25 untuk pemegang polisi. Dalam kes yang cikgu sebut soalan satu ini, siapa pemegang polisi kita? Puan Afiqah. Okey, so berapa Puan Afiqah perlu tanggung? Jadi, nilai yang dia perlu tanggung adalah 25 per 100 Darab dengan ha, ah, yang ni cikgu buat kurungan. Sebab apa cikgu buat kurungan? Sebab bila anak-anak tekan kalkulator, anak-anak kena pastikan nilai perubatan tu, nilai kos yang perlu ditanggung tu kena tolak dulu nilai deductible. Nah anak-anak, so berapa nilai deductible kita? 3,000. Okay maksud 40000 anak-anak kena tolak 3000 anak-anak darab 25% dan kemudian kena tambah semula dengan nilai didak tebal. Kenapa kena tambah nilai didak tebal? Kerana didak tebal tidak ditanggung oleh syarikat. Nilai didak tebal adalah nilai yang perlu ditanggung oleh pemegang polisi iaitu Puan Afika. Okey? So, anak-anak pastikan ah, bila anak-anak tekan kalkulator, memang dapat jawapan macam yang cikgu tunjuk. Okey, pastikan. Jangan salah tekan. Dia berlainan dengan insurans kebakaran. Okey, dia tak sama. Pastikan untuk insurans perubatan, anak-anak kena tolak dulu dengan nilai deductible. Ingat anak-anak, sampai SPM, bulan 1 tahun depan kan, 2025. Okey, berapa markah? 3 markah. Okey, maka yang pertama apabila anak-anak kira dulu 25 per 100, darab 40000 tolak 3000 Dan bila anak-anak tambah dengan 3000 untuk nilai didaktabel, di situ dua maka. Okey, dan satu maka terakhir itu pada jawapan akhir lah iaitu RM12,250. Okey, jelas anak-anak? So, jom kita tengok pula contoh soalan kedua. Okey. Soalan kedua, Siva mempunyai polisi insurans perubatan dengan had tahunan RM80,000. Yang tu yang penting. Dan anak, -anak kena highlightkan berapa nilai deductible dia? RM550,000. Dan berapa peratusan kod insurans dia? 80-20. So, 80 tu pemegang uh, syarikat insurans dan 20 tu adalah pemegang polisi Dalam kes ni, Siva perlu menanggung 20. Okey, 20 peratus lah. Dan berapa kos pembendahan SIVA? RM22,000. Jadi, hitung kos perubatan yang perlu ditanggung. Okey, apa beza soalan pertama dengan soalan kedua, cikgu? Soalan pertama tadi, cikgu tanya berapa yang Puan Afiqah kena tanggung. Bermaksud, cikgu tanya berapa pemegang polisi kena tanggung. Tapi soalan kedua ni, cikgu tanya pula berapa syarikat insurans kena tanggung. So, berbeza nak-nak soalan pertama dan soalan kedua pastikan anak-anak jelas pada soalan. Okey. So macam mana? Macam mana anak-anak? Kita nak kira berapa yang perlu ditanggung oleh syarikat. Ha, syarikat tadi cikgu dah kata sibo 20%. Bermaksud syarikat 80%. Okey. Darab dengan 22,000 tolak 550. Buat dalam kurungan dulu anak-anak. Nah, pastikan yang tu kena ingat. Dan kenapa tak tolak didak teba? Hai, awal-awal tadi cikgu dah pesan, didak teba hanya ditanggung oleh pemegang polisi, bukan syarikat insurans. Okey. Jadi berapa jawapan akhir kita? RM17160. Ah, ha, yang ni nilai yang syarikat insurans akan tanggung. Okey. Selesai anak-anak. Ha, senang. Tak susah pun insurans perubatan ni. Okey, kita terus tengok analisis soalan SPM lah 2023 dulu. Cikgu dah kata dia ada dua soalan. Okey, yang pertama anak-anak kena lah berapa nilai deductible? 1500. Berapa co-insurance? 85/25. So, satu lagi yang anak-anak kena highlightkan adalah berapa nilai co-insurance dia? Berapa nilai kos rawatan dia? Dia diberi pada soalan. Mana soalan dia? Dia kata pada tahun 2022 Helen dimasukkan ke hospital dengan kos rawatan ialah RM1050 iaitu RM1050 lah. Jadi soalan A ni sangat mudah nak nak ugi siapa yang tak jawab. Dia tanya, adakah syarikat insurans akan menanggung kos rawatan itu? Jelaskan tidak. Ha, cikgu pasti, cikgu anak-anak di sekolah pun dah ajar. Nilai kos rawatan yang kurang daripada nilai deductible takkan ditanggung oleh syarikat. Habis cikgu, siapa yang nak tanggung? Kitalah pemegang polisi. Okey, pemegang polisi yang perlu tanggung kos kalau kurang daripada nilai deductible. Okey, jadi untuk dapat maka penuh anak-anak, anak-anak kena jawab macam cikgu tunjuklah. Tidak kerana nilai deductible adalah lebih tinggi daripada kos rawatan. Okey, jelas? Ingat, Ha, kos rawatan, kalau nak syarikat tanggung, mesti lebih daripada nilai deductible. Kalau kurang, ha -ha, syarikat insurans takkan tanggung. Okay? So, kita tengok soalan seterusnya. Ha, berapa makoh? Satu makoh sahaja. Senang kan? Okay, kita tengok soalan SPM 7B. Helen telah menjalani satu pembedahan di hospital pada tahun 2022 dan kos pembedahan ialah RM29,900. So, berapa kos yang perlu ditanggung oleh Helen? Jadi, anak-anak kena refer semula tadi. Berapa persen untuk Helen? Okey, jadi macam mana kita nak buat? Ya, 15% untuk Helen. Sebab dia tanya Helen, ha? dia tanya pemegang polisi. Dia bukan tanya syarikat insurans. So, bila ditanya pemegang polisi, kalau ada nilai deductible, kena pastikan anak-anak tambah nilai deductible. Okay? So, jawapan kita jalan kira kita macam mana? 15% peratus, darab 29,900 tolak 1,500. Tu kurungan tu anak-anak. Pastikan anak-anak tekan dengan betul. Eh? Masa tekan kalkulator untuk dapat jawapan. Kemudian baru kita tambah dengan 1,500. Ha, so jawapan akhir kita berapa? RM5,760. Ha, yang tu yang perlu ditanggung oleh Helen lah. Maksud dia setelah ditambah dengan didaktabat. Ha, Helen hanya perlu menanggung sebanyak RM5,760. Dan bakinya syarikat insurans lah tanggung. Okay. Selesai ha, tu SPM. 2023. Dan aa, mesti kita kena tengok kesalahan umum. Apa kesalahan umum untuk soalan ni? Okey, kesalahan umum yang pertama. Aa, tidak menambah nilai deductible. Dia keliru, keliru apa? Keliru antara nilai syarikat insurans perlu tanggung dan juga pemegang polisi perlu tanggung. So anak-anak kena ingat, pemegang polisi jika ada nilai deductible anak-anak kena tambah. Tu wajib tambah. Sebab apa? Nilai deductible, nilai yang ditanggung oleh pemegang polisi. Okey, jelas? Ha, tapi kalau bukan pemegang polisi, iaitu syarikat lah. Syarikat insurans tak perlu tambah dengan nilai deductible. Ha, so, itulah kesalahan umum lah yang selalu cikgu jumpa. Okey, seterusnya kita tengok kepada soalan SPM 2021. Okey, so soalan ni dia kata Apa? Atau membeli polisi syarikat perubatan dengan fasa penyertaan peratusan ialah 90 truk 10 dan peruntukan tidak terbedia adalah 2000. Dia telah menjalani suatu pembedahan di hospital dan kos rawatannya adalah RM27,000. So, yang penting sekali anak kena pasti, kena pasti. Soalan ni nak suruh syarikat insurans ataupun pemegang polisi. Dia berbeza. So daripada segi soalan ni dia dah sebut di situ jelas anak-anak. Dia nak yang ditanggung oleh atar. So yang ditanggung oleh atar tak lain tak bukanlah atar tu adalah pemegang polisi. Sebab tu jawapan cikgu ada tambah tidak tebal kalau anak anak perasan. Ha, perasan cikgu. Dah tiga kali dah cikgu tunjuk contoh yang sama. Okay? So berapa nilai dia? 10 per 100 darab jangan lupa cikgu buat kurungan untuk pastikan anak-anak ingat anak-anak kena tolak deductible okey so tambah 2000 akan dapat RM4500 dan of course lah kita nak tengok kesalahan umum okey apa kesalahan umum anak-anak kalau anak-anak tengok kesalahan umum dia adalah tidak menolak nilai deductible dulu maksud dia kita tekan macam kita clear insurance uh, apa tu motor tu lah kenderaan kebakaran tu. Ha, kita kira macam insurans kebakaran kita sekali lah kita tekan tak boleh. Pastikan anak-anak kena tolak dulu dengan deductible. Baru kita darab dengan peratusan dan tambah dengan nilai deductible. Okey. So selesai anak-anak untuk soalan. Okey. Ha, tu sahaja daripada cikgu. Cikgu harap uh, hari inilah ilmu yang cikgu sampaikan sedikit banyak membantu anak-anak. Okey, tak mau sikit sebenarnya nak bantu banyak uh, supaya anak-anak dapat cemerlang A A+. Okey, kita nak yang tu. So terima kasih cikgu ucapkan good luck lah untuk calon-calon SPM 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.